Sementara itu di Johor Bahru, Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berangkat ke Majlis Sambutan Taipusam Peringkat Negeri di Kuil Arulmigu Tendayu Tapani yang berusia 102 tahun. Pada majlis tersebut, Sultan Ibrahim menyampaikan sumbangan bernilai RM1,000 bagi pihak kuil kepada Persatuan Kebajikan Orang Istimewa Johor dan Persatuan Kebajikan Rumah Kesayangan. Manakala pihak kuil turut menyerahkan sumbangan RM5,000 kepada Yayasan Kanser Tunku Laksamana Johor. Hadir sama Tunku Panglima Johor, Tunku Abdul Rahman Sultan Ibrahim, Menteri Besar Johor, Dato' Osman Sapian dan Esko Kepenggunaan Sumber Manusia dan Perpaduan Negeri, Dr. S. Ramakrishnan serta Pengerusi Kuil, Dr. C. Batu Malai.